Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulil Rabbil Alamin Nabiyyina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Amlillah Wa ala alihi wa sahbihi Wa mansar ala nahjihi wa bihadihi Wa istanna bi yumiddin amma ba'du Muslimin dan Muslimat, para jemaah para pelajar para pencinta ilmu sekalian Alhamdulillah pada hari ini 30 Safar 1446 bersama dengan Pak 1924 kita teruskan pengajian kita dalam kitab nama dia Thimarul Jannah Kitab Thimarul Jannah ini Tajuk yang kita akan bincang masih lagi dalam Aqsa Aksa Musabri Ber, Beberapa bahagian Sabar nah, Sabar ada berapa bahagian? Ada dalam kitab kata ada empat Ada empat bahagian Sabar InsyaAllah kita akan sambung pada kali ini Masih lagi dalam kategori yang kedua Iaitu memaafkan kesalahan orang Memaafkan kesalahan orang Sebelum kita maaf kesalahan orang ni Sebelum kita maaf kesalahan orang Kita Kena tengok dulu Kita ni siapa kita Nah Kadang-kadang kita nak suruh orang maaf kita Kita sendiri tak maaf pada orang nah, Itu satu kesilapan besar Dia panggil tidak seimbang Tidak seimbang Nak suruh orang maaf dia Dia sendiri tak maaf orang nah, Itu silap Baik para pelajar sekalian Sebelum kita masuk kepada tajuk kita bagi pelajar yang ada kitab muka muka surat 112 sebelum daripada itu kita tengok semula dia punya uh, susunan dia. susunan tentang aksamus sabri aksam as sabri maknanya bahagian sabar. Sabar ni ada beberapa bahagian ya? Empat kita kata semalam kan. Empat bahagian. Tulis yang pertama tengok muka surat 110. Dan sabar itu ada empat bahagi. Yang pertama as-sabru 'ala ta'at. Sabar melakukan ketaatan. Eh, kita nak buat ibadat ni kena sabar. Kita nak melakukan ketaatan ini kena sabar. Kalau tidak kita dipermainkan oleh syaitan. Syaitan manusia ke syaitan jin dua-dua sekali kacau kita. Yang kedua tengok muka surat satu-satu. As-sabru anil ma'asi sabar meninggalkan maksiat. Anak tinggal maksiat ni pun kena sabar. Bukan balik senang-senang gitu je. Nah. Yang ketiga dia kata apa? Dia sebut di sini yang ketiga. dia kata yang ketiga kita mengingati dosa-dosa yang lepas. Maknanya bila kita ingat dosa yang lepas, ia menyebabkan kita jadi apa? Jadi insaf, sedar, orang panggil menyesali perbuatan yang lalu, takut pada Allah Taala. Jadi lepak bawalah ulah baliklah. Jangan duduk gi yang keempat, nah biasa dalam kitab dia sebut tiga ya, tapi olehkan dalam kitab ni sebut empat kita sebutlah. Yang keempat, as-sabru 'alal makarih. Nah, ini yang kita biasa kita bincang ni. Mana kalau kata sabar, orang duk bincang tentang sabar menghadapi ujian. Sabar menghadapi ujian di bawah kategori sabar di atas ujian ni ada dua kategori. Ha, nah, tengok kategori yang pertama ma bila wasitah ujian yang datang kita tak lewat apa-apa dia mari seperti sakit kita tak sakit eh tak ada turun ni saya sakit ni tiba-tiba sakit berlaku tak berlaku berlaku nah, tapi kalau sakit ada dah penyakit tu lain lah ni tak sakit tiba-tiba sakit nah, itu mari ataupun penyakit-penyakit yang mari bala bencana itu dia panggil di luar kemampuan kita mana hak mari dengan apa dengan ujian seperti itu. Itu satu yang pertama. Yang kedua, tengok yang kedua tu baru tajuk kita sini muka surat 112. As-sani, yang kedua ni dia kata apa? Sabar dari yang dilakukan oleh sama-sama kita. sabar mari daripada manusia. Siapa dia? Orang yang anak kita Orang ni zalim pada kita Orang ni buat fitnah pada kita Pelajar-pelajar kena buat carta susun ni Itu baru kita nampak Dia punya perjalanan Perjalanan sabar tu duduk mana kan? Nah, Jelah lah kepada kita di sini Jadi kita masih lagi dalam kategori yang kedua Tengok muka surat 112 Tengah tu Dan yang kedua daripada makar eh, Maknanya yang kedua daripada sabar menanggung kesusahan ini daripada mana barang yang ada ia daripada pihak makhluk ia menyakitimu orang kena kita orang wakunanya kepada kita Haa. mencabur kehormatan diri kita, dia tuduh macam-macam ambil harta kita jadi itu dia kata sabar dalam kategori ini sabar dalam kategori ini jadi bagaimana kita nak sabar Haa, tengok situ dan hasil kesempurnaan sabar atas demikian itu dengan menegah diri daripada marah akan orang yang menyakitinya maknanya orang-orang yang enak kita kita sabar kita tak marah setakat mana yang kita mampu untuk sabarlah tapi kita kena ingat kalau kita tak marah adakah dia akan insaf ataupun dia makin jahat kita kena tengok dia panggil tengok maslahah ha, pelajar-pelajar kena ingat kita kena tengok masalah manakala kita biar je ya, seolah-olah macam kita kita setuju dia kena kita lah kita kena lawan sekurang-kurangnya kita sekat kejahatan dia tu ha, buatlah repot polis ke repot ke mufti ke repot ke siapa saja yang boleh menyekat jika ada ia orang Islam satu dan daripada meninggalkan kasih kejahatannya baginya. Ha jadi kita kita tak suka dia jahat tu cuma kita kita tidak balas balik kejahatan dia tu. Ha tak balas balik bermakna bukan makna kita redha dengan kejahatan dia tidak sama sekali. Dan menegah akan lidah daripada berdoa ke atasnya. Allahu akbar. Tengok kitab ni bersambung dengan kitab al-azkar pada malam Sabtu lepas. Ingat tak? Berapa kisah dalam azkar? Siapa dia ingat dia bijak. Maknanya kalau tak ingat dia dia ke apa? Jawab diri. Tak saya kata aku takut dia mengatakan ustaz dok makan nak murid. Ya. Mau jawab diri. Siapa dia ingat dia bijak, siapa tak ingat? Dia tak ingat ialah. Dia kata bodoh. Lain pula makna tu. Ingat dua kisah. Kisah seorang gubernur yang dituduh jahat. Ingat? Lepas tu dia pergi doa kepada orang itu. Apa jadi pakcik itu? Panjang umur. Miskin. Dia ngenak kepada perempuan. Ingat tak? Itu ha, tidak? Seorang lagi perempuan yang tuduh orang ambil tanah dia. Apa jadi? Dia doa kepada makcik ini. Mati dalam telaga dalam tanah dia. Buta mata. Jadi eloknya kita pada pelajar. Tidak usah doa lah. Keburukan kepada orang. Kalau orang ngenak kita. Kita doa kebaikan untuk dia. Ya Allah. Berilah hidayah kepada ni biar cukuplah dia kena kepada saya. Bagilah keinsafan kepada dia. Mu jangan kata pula ya Allah ya Tuhan aku, biarnya buruk tangan dia ke? Tak, biarnya buta mata jangan, Doa mazlum. Doa orang yang dizalimi mustajab. jadi kita nak doa biar berpada-padalah. Tengok barang juga kalau dia ngena sikit-sikit tak payahlah. Tak, tak kalah kawan sepak selipar awak kat tangga masjid, mu ya Allah ya Tuhan aku, kaki dia. Nah, tak ada lah gitu. Kalau kata sekat putus selipar dia boleh tahan tak? Yang putus kaki tak ada dengan harga selipar dua ringgit setengah. Ah ha, uh, ringgit. Nah, jadi kita kena tengok lah. Mana kalau kezaliman orang tu melampau kita boleh doakan. Ha, tapi eloknya jangan doa keburukan pada orang. Dan meninggalkan mengambil salah. Ha, jadi kita tak ambil kesalahan orang tu tak tak besarlah isu tu. Nah. Ha? Allahu Akbar Dan ingat malam Kerana Berpada dengan pertolongan Allah Terpada itu makna kita cukup lah Allah Ta'ala tolong kita Allah Ta'ala akan bantu kita Orang yang zalim Allah Ta'ala janji nak tolong Biarlah suruh Tuhan Nah itulah Dan mengharapkan pahala daripada Allah Setiap kali orang kena kita Kita boleh pahala ke tidak Boleh pahala sebab itulah diriwayat daripada ulama salaf. Ada orang kata Imam Hasan Basri atau lain-lain. Bila orang kata dia syekh, orang itu kata kamu. Orang itu perli syekh. Syekh kata apa? Alhamdulillah segala puji bagi Allah yang telah beri pada aku pahala yang aku tak buat. Kita buat apa? Kita relax rumah kita, orang duduk kutuk kita. Kita terima pahala, terima pahala. Kita kata Alhamdulillah. Ya, ingat malam. Tapi bukan senar tu. Haa. Nah. Nak sabar tu bukan mudah, kena belajar ilmu sabar. Baiklah. Ha dengar ni. Tulis tepi kita sebab-sebab yang boleh menjadikan kita sabar di atas ujian seperti ini. Apa sebab? Ha, ini, ini dengan kita ini. Wa ala sabri dan tulis tepi kita tu perkara yang memotivasikan jiwa kita memberi semangat kepada kita untuk bersabar ini apa dia toleh yang pertama mengetahui dengan barang yang datang pada kelebihan menahan marah ha tu dia kita kena tahu apa dia fi fadli kauzmil ghaiz kita kena tahu kelebihan orang yang menahan marah ha mana mana dalil kita tengok nanti sabar dalam kitab kita ni ada. Wahtimalil hmm. Boleh wahtimalil azab dan menahan diri menanggung susah dengan pengkhianatan hak orang buat. Kita sabarlah tak apa biarlah. Serah ke Tuhan. Hmm. Ha, dua. Yang ketiga wal afu nas dan kelebihan memaafkan kesalahan manusia kelebihan memaafkan kesalahan manusia manakah dalil nah, menarik kita ni walaupun ada apa-apa kelemahan tapi dia senang dianya. dia nya dia mari dalil daripada Quran cuma kalau dia mari dalil daripada hadis tu kita kena takhrij ada hadis yang sahih ada yang hadis yang lemah qala Allah taala faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ maka barang siapa maaf maaf wa'aslah dan membaik pulih kerusakan orang yang buat tu. orang yang ingin kita, kita betul balik orang yang punah barang kita, kita gebaiki contohnya ataupun kita baikkan jiwa kita maka pahalanya Allah Ta'ala akan berikan pahala untuk dia Mu jangan takut pahala dapat kerana bahawasanya tiada kasih Allah akan orang yang zalim ha, tutup kurungan lepas zalim itu tutup kurungan maknanya tamaklah terjemahan ayat penting ha, ini penting ni kita capur kau habis tak tahu terjemahan setakat mana pakai duk main kuala Allah semacam padahal bukan kata tuan ha, tulis ayat ini surah asyurah as Tulis ni pelajar Setiap pelajar kena ada pensel. Siapa tak ada Haa, Janji dah kira gitu Tulis Surah Ash-Shura ayat 40 Surah Ash-Shura ayat 40 Tulis dah Jangan tak tulis Baik Dan sebenarnya Nabi SAW Man kazama ghaizan walau syaan an yunaffidhahu la nafadhahu mala'a Allah qalbahu amnan wa imanan Allah artinya barang siapa yang menahan marah dia orang kena dia dia boleh nak marah dia gedeb kalau nak sangat nak tumbuk kawan tu ah mudahlah ya. kita gi johor ke pergi palot kajau ya. tapi kita tak marah kalau jumpa kita senyum ni saudara cukup lah buat ngenak ke saya dah. Saya pada saya pada marwah juga. Kita sama-sama nak hidup atas dunia ni. Di akhirat esok jangan susah. Ha nah, kita nasihat dia. Kenapa dia kerah lengah gua naga. Main buat Lah. Kau ni. Eh? Kau tak leh nak tahan marah ni. Siapa dia boleh marah? Dia panggil kazama ghaizan maknanya dia mampu nak marah tapi dia tahan dia tak marah. Hmm, apa jadi? Nashaya uh, dan jika menghendaki bahawa melulus ia akan dia, manakala dia nak balas, dia mampu. Tapi dia tak balas. Dia sabar. Nashaya memenuh Allah Taala akan hatinya perasaan aman dan iman. Allahu Akbar. Siapa dia nak suruh aman dalam hati dia, nak dapat keimanan dalam jiwa dia, apa kena buat? sabar jangan marah tanda itu hadzal hadis rawahu tirmizi hadzal hadis rawahu tirmizi bi sanadin hasan sanad dia elok hasan tu makna molek sanad dia kita boleh boleh sebarkan baiklah nah ha ni masalah ni ni ada ni masalah dan diriwayatkan tulis kita senang diriwayatkan Waktu kita kata kita ni ada masalah sikit. Masalah apa sikit? Masalah hadis dia ni, hadis dia ni. Masalah hadis dia. Diriwayatkan Yunadi munadin yaumal qiyamah liyakum man ajruhu ala Allah fayaqumul afu Nain nas Artinya menyeru pada hari kiamat mana ada seruan malaikat ke siapa menyeru pada hari kiamat hendaklah bangkit bangun mereka yang ber, yang beroleh pahala di Allah Taala orangnya tu hendak bagi pahala tu bangun belaka ha siapa yang boleh pahala tengok arak kata apa man ajruhu orangnya pahala Tuhan nak bagi hari ni siapa Maka bangkitlah oleh, orang yang memaafkan manusia Jadi malaikat panggil hey, Tuhan nak pahala kepada kumpulan ni Siapa? Semua bangun Siapa dia yang bangun tu? Orang yang memaafkan kesalahan orang Tulis Hadis ini Dikeluarkan oleh Al-Uqayli Al-Uqayli dalam kitab dia Al-Du'afa Al-Kabir nah, Pelajar-pelajar ni insyaAllah satu hari Kita kena Kita uh, kena kita kena perkenalkan pelajar-pelajar dengan nama-nama kita. Nah, mana kata hadis ni riwayat Al-Uqaili. Al-Uqaili ni adalah kitab mana? Kitab dia Du'afa'ul Kabir. Kitab dia orang-orang riwa perawi-perawi yang lemah-lemah. Jadi kita tahulah sumber hadis ni tidak sahih sebab perawi dia tak kuat. Nah, itu dia. Dia kata apa? Jadi hadis ini khulasatul jawab hadis ini la yasbut tidak sabit maknanya sanak dia lemah sanak dia zaif eh tadi kata kelebihan kelebihan banyak dalam al-Quran pun ada dalam hadis yang sahih pun ada tapi hadis ni ha, sebab itulah kita kata pelajar-pelajar yang nak mengajar kita ni perlu semak hadis perlu semak semula hadis yang dipaparkan yang disekolah dalam kita ini supaya kita tak sebarkan hadis-hadis yang yang tidak sahih. Naam. Baiklah. Ha, jelah kepada kita. Dan barang siapa mengekali atas sabar. Haa, dengan tengok. Wa sabra. Tulis dah hadis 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 itu riwayat Al-Uqaili dalam Du'afa'ul Kabir dengan dengan hadis ini tidak sahih. Tulis hadis tidak sahih. Hadis dhaif. Dan barang siapa mengekali atas sabar atas wajah ini. Haa, mana duk main atas ni atas macam ni. Apa kali atas dah tak? Siapa dia sabar menanggung kesusahan, dia mampu nak balas dia tak balas. Ah. Ha. Nasya memuliakan akan dia oleh Allah Taala dengan elok perangai. Allahu Akbar bihusnil khuluq. Bila kita boleh marah kita tak marah. Allah Taala akan anugerahkan kepada kita sifat baik akhlak, dia panggil husnul khuluq. Allahu Akbar. Mulia tak mulia kita? dan iaitu baik perangai ini kepala bagi segala kelebihan ha, Rasul Fadail. Kalau kita dapat akhlak yang mulia, hok lain-lain tu juh belaka insya-Allah. Dan asal bagi kesempurnaan hidup seorang manusia. Kita ni tak usah kata apa? Kaya tapi akhlak buruk tak tak ada nilai di sisi Allah Taala, mungkin manusia kagum dengan dia. Nah, oh kaya dia ni, hebat. Dia ni ada ilmu, alim. Tapi akhlak perangah huduh. Suka kata orang, suka tuduh orang, suka macam-macam. Ada nilai insya-Allah, tak ada juga. Nah, sebab itulah dia kata orang yang dianugerahkan husnul khuluq, maka dia telah memiliki ra'sul fadail Kepala bagi segala kebaikan dan kemuliaan. Allahu Akbar. Sebab itulah salah satu daripada doa kita, ni pelajar-pelajar ingat ni kita bisa musli apa pula kau apa alhamdulillah sejuk mata hati kita anak-anak kita apa kita apa kita kau apa nama kita heh oh udah apa nama kita okey so apa kita insyaallah kita apa kau kau dah dalam kita ni dalam doa iftitah Nabi kita aja Allahumma kata belakang, Allahumma hadini li ahsanil akhlaq fa innahu la yahdi li ahsaniha illa anta. illa anta baca deh kena ingat ya Allah tunjuklah kepadaku akhlak yang mulia tak ada siapa boleh tunjukkan boleh jadikan aku ni berakhlak mulia kecuali Allah wasrif anni sayyi'aha fa innahu la yasrifu anni sayyi'a illa anta Ya Allah jauhkan daripada aku perangai-perangai yang buruk, sifat-sifat yang keji. Tak ada siapa yang boleh hilangkan perangai buruk ni kecuali dengan kuasa Allah. Jadi kita minta dengan Allah. Jadikan doa ni doa rutin harian. Semaya sunat pun baca, semaya fardu pun baca. Boleh? InsyaAllah. esok suruh pejabat pering doa ni, kita suruh pelajar-pelajar hapa belakang. insya InsyaAllah. Mudah-mudahan semua pelajar kita Yang tua, yang muda, yang kecil, yang besar Laki-laki, perempuan semuanya berakhlak mulia Allahumma ja'alna Ya Allah wa iyahum jami'an Biasa apa ni? Biasanil akhlak Ya Allah jadikan kami dan pelajar-pelajar kami semua ni Di alam nyata, di alam maya Dari kadang orang yang berakhlak yang mulia Sebab bila akhlak mulia Mulialah yang lain-lain InsyaAllah Amin ya Rabbal Alamin Haa dengan ni Sebeda dan lagi sebeda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita bersabda, "Inna min ahabbikum ilayya." Dalam kitab lain dia kata "habbukum ilayya" selalu dah. Kalau hadis asal "Inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yaumil qiyamah ahasinukum akhlaqa." Allahu akbar. Bermula orang yang lebih kasih kepadaku. Allahu akbar. Pelajar-pelajar, kita nak suruh Nabi sayang ke tidak? Wa aqrabukum minni majlisa. Orang yang dekat dengan aku di akhir akhirat esok. Kita nak dekat dengan Nabi ke tidak? Na ahsanukum akhlaqa. Nabi mengatakan orang yang paling baik akhlak. Orang yang berakhlak mulia, dia ada ilmu pula, dia kuat ibadat pula, rapat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam majlis yang paling dekat dengan Rasulullah salah di akhirat esok orang yang berakhlak mulia nah, ha, tak kata, Nabi tak kata orang kaya, orang comel orang putih, ke, orang hitam dia kata ahal akhlaqah orang yang paling baik akhlak dia Allahu Akbar kerana itulah sangat penting kita hari ini berakhlak dengan akhlak yang yang mulia tulis hadis ini uh, termizi termizi bisanadin sahih riwayat Tirmizi dengan sanad yang sahih akhlak mulia ini banyak lagi hadis lain tapi tuan syekh ni dia skip dia rengkah sebab ni rengkah dalam kita asal dia ni ada lagi nabi sebut la syaiun asqala fil mizan tidak ada satu perkara yang lebih berat di atas timbangan kita lepas pada iman apa dia min husnil khuluq daripada akhlak yang mulia Allahu akbar Biarlah kita ke lekah ni tu. Baik. Wa qala Syekh Abdullah Ibnu Mubarak. Tulis nama dia Ibnu Abdullah bin Al Mubarak. Abdullah bin Al Mubarak. Ha. Rahimahullahu taala. Seorang tokoh ulama salah yang masyhur. Tulis dia Ibnu Mubarak ni seorang mujahid dan abid dia kembar dua Setahu dia pergi perang, setahu dia pergi haji. Ha, nah, ini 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 Ibnu Dia ada setengah orang yang kita ni masa jenis pergi haji kuat, haji umrah gis macam. Nah, nah, tapi dari sudut jihad tak ada. Yang lain, Ibnu dia kembar di antara jihad dan ibadat. Dia kata apa? Husnul khuluq. Ha, nah, dengar dia kata ni. Bermula perangai baik itu ada tiga perkara. Tulis pelajar. InsyaAllah kita raih tiga-tiga. Boleh kata ke leh. Kena boleh. Nah? Yang pertama, bastul wajhi manis muka. Jumpa dengan orang, Assalamualaikum. Senyum semua. Jangan jumpa orang yang duduk sengih. Ha, jangan main. Ne? Orang kelata kata jangan jumpa orang yang duduk tanya. Mereka tahu tanya ke apa? Tanya tahu. Eh? Buat muka perli orang tu lah. Itu panggil tanya. Okay, Kapul. Ha. Dua letak nombor. Wa bazlul ma'ruf yang kedua uh. dan melakukan benda yang baik. Bazlul ma'ruf. Apa saja benda baik kita buat. Tengok orang susah berjalan, orang buta kita pipi tangan dia. Tengok orang tua berjalan bertokak kita tolong bawa dia. Nah, apa sajalah Tengok, tengok apa saja kawan-kawan kita, kita, terbantu. Itu dia panggil bazul ma'ruf. Buat kebaikan. Apa saja benda baik kita buat. Yang ketiga, wakaful adha. Dan menahan diri dari menyakiti orang. Ha, ini penting ni, tiga ni. Tiga-tiga ni, semuanya hubung kait kita dengan makhluk. Muka senyum. Suka tolong buat benda baik dan tidak melakukan keburukan. Cukuplah tiga orang ni. Cukup tak cukup? Itu mana dia husnul khuluq. Ah di antaralah banyak lagi perangai-perangai yang mulia yang besar. Ada sebuah kitab yang dikeluarkan oleh Durasaniyah. Tiga jilid kitab dia dia panggil al husnul khuluq. Oh, comel mausuatul akhlak. Kita nak baca bila tak tahu. Baca hok ni pun tak habis-habis ni, hok oh, kecil ni. Dah hok tu kena tiga jilid pula gak lambat pula nak khatam tapi tak apa. Kita baca perlahan-lahan. Tulis. Ya eh, maaf. Atau ini bukan hadis. Ini kata Ibnu Mubarak, kata ulama salah. Dan berkata Imam Al-Ghazali, ah, awe siapa apa dia apa nama Imam Al-Ghazali? Nama dia apa? Jawab derah weh, Nama dia Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Ah, Siapa tak ingat hari ni pernah-pernah Tiga kali Muhammad Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali Ghazali bukan nama dia tu Kijatut dia Ghazal Baik Tapi kita jadi nama orang Dia mati tahun 505 Biasanya kalau kita dobit ni Kita tulis Tau ta buka gitu titik 2 lima kursus. maknanya wafat tuwfiya khamsumiyah wa oh khamsah tau 505 belajarlah ilmu dia panggil ilmu dhabit ilmu dawabit ilmu uh, susunan ayat ha comel tu baik Ghazali kata apa <tuh sukses> nafa'allahu bihi itu dia doa tu doa Nafa Allah. Mu jangan kata Imam Ghazali nafa Allah bi bukan nama dia tu awal. Hai. Hey. Bukan apa bagi. Nafa Allah bi maknanya semoga Allah Taala bagi manfaat dengan kata-kata Ghazali ni, dengan Imam Ghazali ni. Hai berdoalah macam dia biasanya, biasanya pelajar-pelajar tulis tepi kitab tu. Bila kita sebut nama tokoh ulama, sama ada kita kata rahimahullah. Apa dia Nafa Allah bi. Kalau orang hidup, orang hidup lagi. Contohnya, awak sebut nama guru awak. Siapa ya? Abu Anas. Berkata Abu Anas, kita tulis apa? Ra apa ni? Hafizahullah. Tulis itu. Hafizahullah, mana Allah Ta'ala jaga dia. Jaga kebaikan dia, sihat walafiat. Jaga. Itu. Tapi kalau orang yang mati, kita guna rahimahullah. Allah Ta'ala bagi rahmat dia. Eh, kalau kata rahmat untuk orang hidup, boleh juga. Tapi istilah yang diguna pakai istilah yang diguna pakailah. lah. macam kita kalau sebut orang kafir mati kita kata mendiang. Betul tak? Mendiang. Kalau orang Islam mati dipanggil apa? Arwah. Apa lagi? Gemulah. Orang Kelate kata gemulah. Tahu dah gemulah. Gemulah tu arwah lah. Ha. Gemulah. Ha gemulah Gemulah. Gemulah tu arwah. Baik, itu dipanggil bahasa uh, bahasa doa tengok nafa'allahu bihi betul tak dari kurungan tu mungkin mengajar pula berkata Imam Ghazali nama dia nafa'allahu bihi ha sudah ha baru nampak lebat kapur molek nak ha nah, jangan main nah. baiklah Ghazali kata apa ha nah, dengan Ghazali kata apa ni husnul khuluq husnul khuluq perangai yang elok itu ialah dia nak definisikan husnul khuluq husnul khuluq perangai yang elok itu ialah ialah apa kelakuan um, hayatun rasikhatun fil nafsi suatu kelakuan yang tetap sebati dalam jiwa seorang sebati dalam jiwa seorang yang keluar daripadanya segala perbuatan yang elok yang comel yang mudah tak susah itu dia panggil orang perangai comel maknanya perangai elok ni suatu hayatun rasikah suatu perangai yang sebati dengan jiwa orang ni lepas tu kita tengok eh budak ni juruh ni budak ni baik ni, budak ni. kalau orang Kelantan dia kata juruh J dua kali juruh juruh tu maknanya elok perangai budak ni juruh ni maknanya perangai dia memang gitu dah Nah, dia tengok orang dia senyum. Tak ada cumik -cumik. Orang dia cumit-cumit orang ada eh. Orang sudah sudah hazir suruh mai sunat pakai tak tak ada suruh panggung dah. Nah, tidak ada tidak ada celah tiang. Nak belajar kan? nak jadi juh tak juh. Nak nak jadi. Sudah hazal, saya suda, sunat. Mari penuh sah depan dulu, itu dia panggil budak juh. Ha, nah. jadi orang juh ni daripada awal lagi dia baik, insya-Allah sampai ketua perangai tu. Pasal tu lah kita kena usahakan. Supaya pelajar-pelajar kita ni Jadi manusia ju Boleh ke tak boleh? InsyaAllah kata semua boleh belaka ha, Jangan kata-kata ha, Apa dia Ghazali kata? Abi dia Ghazali Kita pergi pada orang lain pula Ha? Hmm. hmm, hmm. Ada lagi ni. Dia tuan saya tak ambil dah dia skip. Baiklah cukup lah. Pada sekali tu banyak dah tidak. Ha, tulis nombor nombor pak lah sini. Warabi uha as sabru anis syahwat. Ha, ini baru betul sebenarnya. Pada tu kita heran kenapa uh, dalam kitab ni dia buat nombor nombor dua tadi tu sebenarnya dalam nombor satu. Hak nombor dua tadi kita baca tadi Ini baru nombor empat ha, Tapi dia tak tulis pun Dan ada pun sahabat daripada syahwat Tulis semula sini Dalam kita arah ada Wara Kita kata tadi berapa berapa sahabat Empat kategori dah Empat kategori sabar. Yang pertama sabar Tulis semula susunnya baik Susunnya balik mula Yang pertama sabar Ikut arah Hak kita gitu dah jadi Sobar melakukan ketaatan yang kedua sabar meninggalkan maksiat. Yang ketiga sabar alal makarih menghadapi ujian. Sama ada ujian secara otomatik daripada Allah Ta'ala semata-mata. Ataupun ujian yang dibuat oleh makhluk. Yang keempat. Yang keempat dia panggil. As-sabru anis syahawat. As-sabru anis syahawat. Tulis nombor empat situ. Ha, ini yang keempatnya. Dia panggil as-sabru yang keempat Anis Syahawat ha, Tulis itu baru, baru, baru stabil dia punya Susunnya sebenar ha. Habis hak nombor dua tadi tu Susu balik Susu balik dalam kitab kita ni InsyaAllah eh, Salah ke kita? Tak salah kita Kita betul dah pencetak salah ha. Itu dia panggil adab Kita dengan ulama' ni <gul> Jangan duduk nyalah ke dia Kita nyalah ke juru cetak Kalau oh, dia cetak, Mana tahu aku tapi kalau ulama ada tu eh, nama ada tak? Kita jangan salah kau dia, kita salah. Juru cetak salah ni. Boleh jadi salah tulis. Ha, tulis. Jadi sekarang ni setelah kita tahqiq balik susunan sabar tu berapa kategori? Empat. Yang pertama, sabar melakukan ketaatan. Yang kedua, sabar meninggalkan maksiat. Yang ketiga, sabar alal makarih. Yang keempat, sabar anis syahwat ha. apa beza pula syahwat dengan maksiat ha. tulis itu kunaka farqun di sana ada perbezaan maksiat tu benda mungkar haram itu dipanggil maksiat syahwat ni tak semestinya mungkar cuma kalau wak banyak tak molek ha. eh kita ni ada nafsu kan ada Nafsu kita suka makan atau tidak Kalau makan sikit elok Makan banyak Itu dia panggil syahwat Tomo. Ha, ah, ingat balik. Jadi sabar yang keempat Ada pun sabar daripada syahwat Dan tiap-tiap barang yang cenderung nafsu kepadanya Menjadi keinginan nafsu Daripada segala yang mubah Yang harus Dalam kehidupan dunia ni Gapo dia mubah? Harus. Kita nak makan benda halal, banyak boleh sikit boleh, betul? Ha. Harus. Gapo lagi? Suka rilek-rilek semua tu harus. Jadi kitanya kena tahan diri daripada duk ikut nafsu. Macam mana nak ikut? Ha dengar ni. Dan terhasil kesempurnaan sabar daripadanya daripada ikut nafsu tadi ditegah akan nafsu pada batin hak secara batinnya dalam jiwanya anit tafakkur fiha daripada duk mikir ke dunia kita ni kalau duk mikir ke benda-benda dunia ni jadi nak dia macam duk mikir ke nak makan sedap cakap nak makan kita Betul tak tapi kalau mikir ah, cukup lah aku ni boleh makan untuk nak hambat lapar je ya. halau kelaparan sebab lapar ni dia sekejap je ya dia mari kita makan nasi dua pinggir tak ni nambah nah. berapa jam pula lepas tu lapar pula dua jam tiga jam mari lapar pula jadi lapar ni kalau kita makan banyak contohnya kalau kita makan 4 pinggir hari ni dia boleh boleh simpan tiga hari tiga malam tak makan okey tak apa pun hati kita pergi buffet dia panggil buffet kedai kedai restoran buffet itu makan bayar RM100 mau boleh makan tengah hari sampai malam. Duduk situ kira ha, okay, makan gitu. Ah, lepas tak usah makan seminggu. Ha, muka kita bekak dah kan. Tak salah, tak dia petai mah lapar pula. itu dia panggil mubah. Mana jangan duk mikir kepada benda-benda yang mubah, kemewahan-kemewahan itu kita pun tahanlah insya-Allah. Ha ni. Dan pada zahirnya dengan ditegah akan dia daripada dituntut akan dia mu jangan ikut nafsu nafsu nak gotu nak ni sabar ha, jadi jangan diikut, ikut ikut perangai dia masa itulah kalau kita nak pergi beli makanan apa okay, tulis dia kena beli makanan jangan beli waktu lapar eh orang jual di bazar Ramadan tu laku tak laku Pasar apa laku sebab orang beli tu lapar oh dua tangan ni kok penuh lah kau jabin balik-balik tu siapa masuk perut dia bukannya macam belo besar boleh masuk sombak-sombak tak kita bukannya perut gajah perut orang nah. Nah, jadi. baik dan membangkit akan ini sabar nah, sedap bahasa dia ini sabar sabar inilah jadi bagaimana kita nak motivasi jiwa kita supaya sabar daripada ikut nafsu ni apa dia yang pertama tulis nombor satu uh, al ilmu bima fi talabi syahwat. Ilmu yang memperjelaskan kepada kita tentang bahayanya ikut nafsu. Belajar ilmu. Kita apa yang sesuai untuk kita belajar? Apa? Ya? Kita apa? Kita penawar bagi hati. Nah, cukup itu. Padahal hal tu tak sedut cari sah-sah Hmm. Jadi kita mikir, kita belajar ilmu yang boleh memperkenalkan kita bahayanya ikut nafsu. Satu. Nomor dua, tulis. Yang kedua, mengikut nafsu itu akan menyebabkan kita membimbangkan apa dia bimbang membimbangkan daripada Allah asyghulu anillah menyibukkan kita daripada beribadat menyibukkan kita daripada beribadat kepada Allah azza wajalla ah ha, betul lah tu ha, dua kata di Syekh Abdul Qadir dalam kitab dia penawar bagi hati tulis kata-kata hikmah Abdul Qadir eh dengar ni orang yang sabar daripada mengikut nafsu ni daripada sibuk dengan makan minum ni banyak dia asyik berulang ke masjid Orang yang banyak makan asyik berulang ke tandas. Ha, sedap dia kata-katanya pukul tak kepala kita. Tak. boleh ke tandas tu makan banyak. Ha, jadi orang okay, yang tak makan banyak relax. Ya duduk masjid ya, tak ada, duduk main kejap-kejap lari ke tandas. Tak ada. Nombor tiga. Ha, ini pentingnya kita letak nombor ni. Baru pelajar-pelajar boleh faham. Ah ha, yang ketiga. Dan daripada melentangi bagi jatuh ke dalam subahat. Maknanya bila kita ikut nafsu, nak banyak makan ke nak tu banyak tu banyak ni, kita akan terjebak dengan benda-benda yang subahat yang tak tahu halal haram. Nah, ini bahaya kita ni. Bahaya. Hmm, masya-Allah tabarakallah. Yang keempat dan boleh juga dengan sebab ikut nafsu orang ni akan terjebak dengan perkara yang betul haram. Ah ha, boleh juga. Jadi hak bukan sekat subahat Harai terus agama juga Pasal apa? Sebab ikut nafsu eh, Kenapa awak ambil rasuah? Bukan rasuah lah bang Duit kopi Zaman kita ini dia tukar nama Rasuah jadi apa? Duit minyak Riba jadi Riba Bunga Interest Gak apa lagi Profit Oh, wah, itu kanamo. Syaitan ni bijak ah. Kalau orang ajak mengupak, dia tukar nama kau Oh, membawang. Bijak ke tak bijak syaitan? Hah? Eh, tak bijak. Kalau tak bijak tak ramah pengikut. Nah, follower dia syaitan ni ramah. Follower, follower syaitan ramah tak ramah? Hmm. Allahu akbar. Ni kita sehari dua ni kita dalam ketakutan ni. Orang okay, duk sebar hari ni berita. anu-anu orang okay, Islam hok baca novel kuat ni tiba-tiba jadi syiah dia. Gi duk ujuk panggil Hussein, Hussein dah. Ha. Ni kena saya mau pelajar-pelajar kita ada duk baca buku-buku pengarah-pengarah yang tasayyuk dia panggil syiah ni jangan. Dia tulis novel tapi racun duk kata ke Saidina Abu Bakar ke Umar ni ada itu. Ha. kalau dalam dalam perpustakaan kita tu kalau jumpa buku pelik tu kena tanya dah. Banyak ni berlaku kes Banyak Dia duduk main cek Duduk berlawan cek dengan orang Kristian Tiba-tiba pakai salib Pakai ti terbalik dah Dalam tekok dia, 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 dia Eh, bahaya keracunan Keracunan pemikiran dia panggil Ya, sudah Berapa dah kita? Weh? Eh? Empat dah sana Empat Jatuh ke dalam haram Yang kelima tu eh, Yang umur lima, Al-hirsu ala dunia Tamak dia nak ke dunia Tak kira halal haram Yang penting dia nak berkuasa di dunia ha, Ini kan ha, Ya Allah Ta'ala Yang ke Berapa? Enam Tulis nombor aku nak tahu tulis ke Yang ke 6 Hubul baqa Tak mau mati dia takut ke mati Takut ke mati Kekal pada dunia ni La haula wala illa. Eh kita semua ni takut tak aku mati? Takut mati ke? Kena mati. Ha, tak apa dahlah. Takutlah kau mati ni. Masa apa? Sebab apa kita takut mati? Takut jadi hantu ke takut kena? Eh? Takut amal tak ada. Ha, nya tanya dia malaikat nak jawab guna. Ha. Orang-orang yang soleh, kenapa dia nak mati? Sebab dia buat ibadat banyak. Pada tu lah para sahabat bila nak mati gembira belaka. Dia kata apa? Gadan nalqal ahibbah Muhammadan wa hizbah. Allah suka dia nak mati. Esok kita berjumpa dengan orang-orang yang disayangi, jumpa bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam roh di alam arwah. Suka dia. Ya? kita ni kita tak rasa benda tu lah jadi takut nak mati belaka ni. Ya Allah ya rah Tuhan kami. Yang ke berapa? Ha, yang bertut yang ketujuh at-tamattu' bisyahawat sukalah dia ikut syahwat. Syahwat kata nak healing-healing. Syahwat kata nak bini-bini. Ni dengar ni cerita ni. Ni cerita betul. Baru petani ni dapat maklumat tapi ke buka rahsia ni ni tarik dia jabat agama Dia ni tarik lah dia pergi menikah halik siya cerita betul ni ni di sebelah salat sebelah Hasan. Balik tak daftar. Sebab kalau daftar, dia tahu di bini bini nombor satu tahu. Dia tak daftar, duduk sekali dua tu, lepas tu balor. Bila balah dia cerai. Sudah bercerai, gitulah orang Tino ni. Dia bodek ke tok laki dia tu balik mula. Dia kata mengikut pendapat orang-orang repot ni lebih pada tiga kali dah cerai maknanya kalau duduk lagi dua tu, duk eng gapo. Tak tahu ni halah-haraan ikut nafsu syahwat ni bahaya sekali. Jadi kita suruh maklum kepada kita suruh pergi ke pejabat agama cepat-cepat betulkan keadaan ini. Boleh nikah. Nikah tak nikah tak apa ni, tak tak tak, tak lapo ni, ginilah jadinya. Baru ni sorang. Okey. Orang perempuan tu dia dia maklum dia kata dia nak nikah dengan orang ni fulan-fulan. Lepas tu ajak mari nak daftar di Malaysia tak mau. Sebab dia kalau daftar awak boleh boleh jadi bukti lah kau bini tua dia tu. Patut bila dia dia tak serak dia makan tinggal gitu ya. Patut kawan tu tak tahu surat nikah tak ada, nak cerah pun tak ada surat nikah, macam-macam dia punya dia punya apa ni bahaya. Jadi hati-hatilah. Muara muslimat jangan diikut ikut nafsu. Sebab itulah Allah SWT beri kepada kita ni syariatkan wali dalam nikah. Takut gini lah jadi. Kalau ada wali, wali boleh boleh kontrol sikit. Sekurang-kurangnya tahu mau menikah dengan siapa. Nah, lepas menikah tu baik, tak baik, cerah tak cerah. Ni enggak sama dia TST ya. Lah. Dia nak menikah, dia menikah, dia cerah, dia cerah, dia kelik baik, kelik baik. Tak tahu berapa puluh kali bercerah dah, duduk sekali dengan bini lagi. Zina lah panggil lagi tu. Ha, nah, ini na'udzubillah. Hei bimbangnya kita masyarakat hari ni. Kalau nak jadi syiah pun jadi. Kalau nak jadi Gak apa nama ni agama lain pun kau hak berkedudukan ni pun jadi juga Allahu akbar hey kalau kita tidak mantakkan akidah dan akhlak anak-anak kita ni apa akan jadi pada masa akan datang tak tahulah kita nak jadi apa bahaya tak bahaya kita eh sangat berbahaya molek sikit habislah kita berapa berapa masalah orang ikut nafsu ni berapa itu tujuh jadi kita kena kena belajar ilmu motivasi. Orang yang ikut nafsu ni akan terjebak dengan syahwat, orang ni akan terjebak dengan kemurkan Allah. Jadi mudah-mudahan dengan kita belajar, insya-Allah kita selamat. berkata Syekh Abu Sulaiman, bukan Salman tu, Abu Bari. tambah titik dua. Abu Sulaiman Ad-Darani rahimahullahu taala. Abu Sulaiman Ad-Darani rahimahullahu, Sulaiman Ad rahimahullahu dia kata apa? tarku syahwatin wahidah am faulil qalbi min ibadati sana Allahu akbar bermula meninggalkan ikut nafsu nafsu hatak baiklah nafsu hatak juruh ni sekali tu kita lawan dia lebih baik dan lebih bermanfaat bagi hati daripada ibadat sunat setahu sebab kalau ibadat bukan kalau ikut nafsu tak jadi juga ibadat tak memberi kesan dalam jiwa ni bahaya ni Ha. Dan barang siapa mengekali ia akan sabar Daripada segala syahwat Syahwat ni nak macam-macam benda Nascaya Memulia akan dia oleh Allah Ta'ala Dengan mengeluarkan Daripada kasih, Mengeluarkan kasihnya daripada hati Hingga jadi ia ha, hatta yasir sehingga jadi dia sebagaimana kata sebahagian daripada ulama-ulama yang yang dekat dengan Allah ashtahi alla ashtahi li atruka ma ashtahi fala ajidu mashtahi hah wa nawah wahai beta tu ah dia kata apa ni artinya aku ingin bahawa ada bagi aku keinginan supaya aku tinggal barang yang aku ingin maka tiada aku dapat barang yang aku ingin wabillahi taufik artinya bila kita tinggalkan ikut nafsu dalam jiwa kita Allah Taala akan keluarkan daripada hati kita ni keinginan-keinginan syahwat yang menyalahi syarak jadi kalau ada keinginan apa kita tepi dunia belaka tu ada nah, nah, ini semua ni lara ini benda tak pedah ini sebab apa sebab hati kita bersih Hati kita suci Kita sabar daripada mengikut syahwat Besar tak besar kelebihan kita ha? Alhamdulillah kata Eh habis dekat ni ya kita ni Kita ingat nak masuk dalam bak syukur Rupanya oh syukur dalam sini akan datang Minggu hadapan insya Allah Jadi para pelajar sekalian Alhamdulillah Kata Alhamdulillah Bila kita belajar ilmu yang pertama sekali kita kena doa Supaya Allah Ta'ala jadikan ilmu yang kita belajar ini Bermanfaat Untuk membaikkan Membaik pulih jiwa kita Jaga hati kita Daripada terjebak dengan perangkat-perangkat Yang dimainkan oleh syaitan Wal'iyazubillah Pasal itulah bila kita belajar Di antara SOP utama belajar Kita kena ikhlaskan niat Aku belajar ni lepas ni aku jadi orang pandai jadi orang hebat, orang hormat lah kita. Nah, jangan main. Oh, sekarang ni orang-orang ni, kau orang duk main TikTok kuat ni. Tak kira lah pendakwah ke influencer ke apa benda. Nah. Jadi dia? Dia buat buat tempat pengajian dia tu comel-comel. Ha. Nah. Cuma ada ke dia mempunyai kemampuan untuk mengendalikan pusat tu? Atas kau menjadi pusat pelancongan. Itu kita bimbang hari ni kita bembe hari ni masyarakat kita nak semangat nak benda baik ha, tapi kena pandulah dengan panduan yang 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 betul insyaallah maka sesahlah kepada kita pelajar-pelajar kita ulang sekali lagi berapa jenis sabar empat yang pertama sabar melakukan ketaatan dua sabar meninggalkan maksiat tiga sabar alal makarih menghadapi ujian empat sabar meninggalkan syahwat ha, jadi hukum nombor dua tadi dalam kitab tu terletak letak semula nombor mana kalau kita Kitab ni nak dicetak baru insyaallah ada penerbit nak cetak dah dia kata nanti Abu Anak Khatam kita ni dia nak cetak mula dengan syarah kita duduk hurai ni insyaallah mudah-mudahan Allah, mudah Allah Taala taufikkan kepada kita dapat membantu masyarakat untuk memahami Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW Dan juga membersihkan jiwa Melalui riwayat-riwayat yang sahih Daripada baginda Nabi SAW Wasallam. Ada sebuah buku yang saya usahakan Menarik kita ni Nama dia Wa'ab Shiru ya, Siapa tak baca lagi kena baca kita ni Kita baca kita ni Tengok dalam YouTube ada Di antaranya dia panggil ilmu bagaimana nak Tadabur ayat-ayat yang menguatkan jiwa kita untuk berlawan dengan nafsu. Dalam buku ni ada, sebahagian daripada bab dia tu ada situ nama dia waabsyuru, ai khairimul khabar, lah khabar gembira kepada orang-orang yang taat kepada Allah azza wajalla. Mudah-mudahan Allah Taala berkati apa ni uh, nota-nota ataupun buku-buku yang kita tulis ni insya-Allah. Uh. Baiklah, kita sambung dalam siri yang akan datang. Dan kata engkau dengan mensyukuri nikmat, tulis babu syukri babu fadlis syukri bab kelebihan syukur nah, tulis lah insyaAllah bab syukur ni kita akan sambung dalam siri yang akan datang subhanakallahumma wabihamdika ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته